aktiviti sukan bola sepak, hoki untuk masa dibenarkan dilakukan hanya untuk latihan kemahiran kendiri tanpa ada apa-apa aktiviti yang bersifat bersentuhan. Bukan boleh main bola tapi tak bersentuh. Maknanya latihan dia. Bererti matches tak boleh. Perlawanan tak boleh. Tetapi kita nak tolong operator-operator komersial, padang-padang komersial ni boleh beroperasi. Sekurang-kurangnya mereka boleh benarkan latihan. Dan kepada penggiat-penggiat yang ada klub-klub, private-private klub di luar sana, mereka boleh memulakan aktiviti kejurkasan secara bersemuka rather than to be online all the time.